Pada minggu yang lepas kita masih berada dalam berkenaan ini dengan solat jamaah, ya. Dan kita telah masuk ini kepada muka surat 277 yang mana penulis ini membicarakan tentang syarat-syarat bagi makmum. Dia mengatakan syarat-syarat mengikuti imam. Jadi minggu lepas kita membicarakan berkenaan ini dengan bagaimana kita nak niat, ya. Bagaimana kita niat, yakni bila diwajibkan niat imaman, bila diwajibkan niat makmuman. Maka makmum wajib niat makmuman. Manakala imam hanya bagi salat Jumaat diwajibkan dia niat imaman. Kalau dia tidak niat imaman bagi salat-salat yang lain, salat Zuhur, salat Asar, salatnya tetap sah tapi dia tidak mendapatkan fadilah jamaah. Tetapi makmum tidak boleh. Makmum ini wajib ini niat. Kalau dia tidak niat, ia boleh membatalkan salatnya kalau berlalu masa yang lama. Jadi ini yang kita daripada perkara yang kita membicarakannya. Jadi saya rasa yang lain tidak ada masalah. Kita akan meneruskan insya-Allah. Tu saya bagi last paragraph. Okey. Gimana? Tentang imam solat jemaah maka adalah wajib Jumaat. Tentang imam solat Jumaat maka adalah wajib niat menjadi imam dari sejak melakukan takbiratul ihram. Ini adalah berkenaan dengan solat Jumaat. Penulis membicarakan berkenaan dengan solat Jumaat bila diwajibkan imam niat imaman. Bila diwajibkan imam ini niat imaman, maka diwajibkan dia niat imaman dalam takbir. Kalau dia tidak niat imaman dalam takbir, tidak sah salat. Kalau dia tidak niat ini imaman di dalam takbir. Sebab yang ini kita seperti mana kita mengetahui, niat dalam bab salat ini dia mesti ada iktiran. Kita mengatakan dia apa? Iktiran, jadi dia mesti bersamaan dengan takbir. Niat ini mesti bersamaan dengan takbir. Jadi bila kita mengatakan niat imaman wajib dalam salat Jumaat, maksudnya wajib dia niat dalam takbir. Wajib ini dia niat di dalam ini takbir. Nah, teruskan. Nombor 2, termasuk syarat kedua ialah makmum tidak berada di tempat yang lebih ke depan secara yakin adanya dari imamnya dengan dasar ukuran tumit mereka betul, sekalipun jari makmum melebihi di depan imamnya. Jadi maksudnya di sini, kalau kita ada imam dan makmum, dua orang melakukan salat, imam dan makmum. Apa yang wajib adalah makmum ini dia mesti berdiri belakang imam. Dia tidak boleh ke depan daripada imam. Tetapi apakah had yang paling minimum bagi seorang makmum untuk membelakangi ini imam? Maka di sini penulis ini mengatakan had ni adalah aqib. Aqib ni kalau dalam bahasa kita apa kita panggil? Kita boleh berdiri kan? Kita punya buku lali ya? Bukan buku lali. Kita boleh tumit Jadi sekarang ya, bayangkan ini seorang yang sedang berdiri kan, maka ujung kakinya ini kita panggil ini dia punya akhir tumit. Jadi kalau sekiranya imam berdiri di sini, makmum punya akhir yang tumit tidak boleh ke depan daripada imam. Kalau tidak sah salat. Dia tidak boleh ke depan daripada imam. Jadi minimum dia kena belakang sedikit, walaupun jarinya melebihi jari imam. Misalnya kalau imam kaki dia kecil, imam kaki dia pendek, makmum kaki dia double misalnya. Boleh bayangkan imam ini kaki dia pendek, yang ni dia punya apa? Dia punya telapak kaki ya. The size of dia punya apa? Dia punya feet. Dia punya foot. Misalnya yang imam dia punya size misalnya 4, makmum ini 8. Jadi kaki makmum, jari kaki makmum melebihi jari kaki imam. Tetapi dia punya bahagian belakang kakinya, yakni belakang tumitnya, belakang yang tumit imam, sah salat. Ini yang penulis sedang membicarakan, walaupun jari kakinya melebihi jari kaki imam. Sebab kita tidak kira jari kaki, kita kira tumit. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi selagi mana tumit makmum belakang tumit imam, sah salat.
Walaupun jari kakinya melebihi jari kaki imam, kita tidak mengambil iktibar jari kaki. Sebab jari kaki ni manusia berbeza-beza. Ada manusia kakinya besar, ada kakinya pendek. Jadi kita mengambil iktibar dia punya mana? Kita mengambil iktibar yang dia punya tumit. Kita mengambil iktibar dia punya tumit. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi selagi mana tumit makmum belakang tumit imam, sah salat. Tapi kalau sama, bagaimana makruh hukum? Ini yang juga akan disebutkan. Kalau dia sama, dia berdiri sikit naik, ini makruh, tapi salat sah. Jadi minimum dia kena ke belakang sikit. Dia nak kena ke belakang sedikit. Tetapi yang paling afdal adalah dia melepaskan jari kakinya. Melepaskan jari kaki. Saya tak perlu demonstrate Boleh faham insya-Allah Okey. Kalau tak perlu demonstrate, kita teruskan. Merasa ragu atas kelebihan, merasa ragu atas ke depan itu tiada itu tidaklah mengapa. Yang maksudnya dia syak. Sama ada saya solat tadi, saya ada terkedepankan daripada imam ke tidak, maka dia syak tidak ada apa-apa. Asalnya tidak ada. Ini maksudnya. Yang ini makmum syak. Sama ada tadi dia solat, dia punya tumit ini ada ke depan daripada tumit imam ataupun tidak. Sebab kadang-kadang satu orang misalnya bila dia bangun, kadang-kadang kita ke depan Kalau dia terlalu dekat dengan imam, maka mungkin yang ini dia ke depan, ke belakang. Tapi kalau dia syak tidak. Tapi kalau dia yakin, baru kita mengatakan tidak sah. Demikian pula bila mereka berdua berada di tempat yang bersejajaran. Sejajaran maksudnya sama line. Sama line. Maka hukum tersebut adalah makruh. Namun hal ini makruh di sini juga maksudnya apa? Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Mungkin antum tulis. Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Kalau dia solat sama line dengan imam, yakni tumitnya dengan tumit imam sama. Imam sama jemaah. Bukan makmum. Makmum saja. Makmum ini tidak mendapatkan fadilatul jamaah sebab silap makmum. Tapi solatnya tidak batal. Solatnya tidak batal. Hukum makruh. Ini juga saya rasa ada ramai juga yang menanyakan soalan ini. Kalau kita masuk solat misalnya, satu orang tengah melakukan solat kat masjid misalnya, kita nak masuk sebagai makmum. Jadi di mana kita kena diri? Jadi satu orang, kita lihat orang ini sedang melakukan solat. Jadi di mana kita nak kena berdiri? Apakah jawapannya? Kita berdiri di sebelah kanan, tidak masalah kan? Kita berdiri di sebelah kanan orang ini, imam. Tetapi di mana kita nak berdiri? Sebab banyak kali apa yang saya lihat, makmum yang diri ni jauh sangat daripada imam. Yang ni misalnya imam berdiri kat sini, dia berdiri kat sini. Pun ada juga. Kadang-kadang dia berdiri kat sini, imam berdiri kat sini, makmum ini berdiri seolah-olah yang ni macam solat kat masjid yang sah macam ini. Makmum berdiri kat sini, imam kat sini. Ini terlalu jauh. Jadi sunnah ni adalah dia masih dekat kan? Kalau dekat ini berapa dekat? Jawapannya adalah dia mesti apa? Jari kaki makmum sejajar dengan tumit imam. Boleh kita bayangkan? Dan kita punya bahu ini kalau kita betul-betul satu line dengannya, bahu kena bahu. Jadi kita diri kat belakang agak-agak bahu dia. Kita gunakan dia punya bahu sebagai kita punya ukuran. Jadi kita diri di bahagian bahunya dan kita belakang sedikit saja, yakni 1 feet. Jadi maksudnya kita punya jari kaki, ujung jari kaki sama line dengan tumit. Itu adalah cara yang betul untuk kita berdiri. Walaupun di sini penulis ini mengatakan selagi mana tumit makmum tidak melebihi tumit imam, sah salatnya. Tetapi itu terlalu dekat. Terlalu dekat masalahnya apa? Seperti mana tadi kita mengatakan, kalau kita terlalu dekat, misalan ini tumit imam, tumit makmum betul-betul kat sini, sikit je. Ada masalah ke tidak? Masalahnya apa? Kadang-kadang imam bila dia bangun, dia tekan belakang. Awal, dia tekan belakang. Ini masalah. Jadi to play safe, dia ada distance. Yang ini tumit imam, ini ujung jari kaki makmum begini. Jadi imam kalau terlebih terkurang pun tidak ada masalah. Nampak?
Jadi ini cara yang betul lagi di mana kita berdiri. Nah, Sunnah bagi lelaki sekalipun anak kecil dalam mana tidak ada orang lain mengambil tempat di sebelah kanan sang imam. nah, ini seperti mana saya mengatakan, sebelah kanan. Sekarang yang melakukan solat hanya 2 orang saja. Jadi ada imam, ada makmum. Makmum ini berdiri, yang ini di sebelah. Makmum berdiri, yang ini di sebelah kanan. Nah, Kalau tidak di sini, bagi imam disunahkan agar menarik ke sebelah kanannya sebagai iktibar. yang ni kalau sekiranya budak kecil misalnya dia masuk ke dalam solat dan dia diri di sebelah kiri imam, maka disunatkan bagi imam untuk menariknya pergi ke sebelah kanan. Ini berdasarkan dengan hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yang mana dia pernah melakukan solat bersama Nabi SAW. Ibn Abbas pada ketika itu masih kecil, jadi dia diri sebelah kiri Nabi. Maka Nabi SAW menariknya pergi ke sebelah kanan. Jadi kalau kita melakukan solat, ada jemaah misalnya sebelah kiri, kita memberikan isyarat ataupun kita memberikan isyarat supaya dia pergi ke sebelah kanan. Walaupun solatnya sah, tetapi sunnah adalah dia berdiri di sebelah kanan. Nah, Ustaz, kalau macam imam tu more to the right. Ya. Dia kata kosong dia bila right. Jadi bila tu kat sini dia pun lebih kat bila sini. Jadi sebaiknya kita masuk seperti dia atau belakang dia? dalam keadaan seperti itu, jemaah berdiri di belakang. Belakang. Ya. Ini kalau sekiranya imam yang dia berdiri sebelah kanan yang misalnya tembok. Jadi kita tak berdiri sebelah kanan ni. Di mana yang kita diri? Kita diri yang ni di sebelah kita boleh berdiri yang ni di sebelah kita berdiri di sebelah kiri. Kalau kanan dia tidak ada, dia diri sebelah kiri. Sebab kalau jemaah yang satu lagi jemaah datang, maka dia akan diri di sebelah belakang. Di sebelah kiri. Teruskan. Tempat kanan tersebut dimaksudkan dengan ajak ke belakang sedikit dari tempatnya, iaitu sehingga jari-jari sang makmum berada di belakang tumit sang imam. Okey, ini antum nak underline ini ya. Ini apa yang saya mengatakan tadi. Boleh faham insya-Allah ya? Ini apa exactly apa saya mengatakan tadi. Yakni sekarang penulis ini dia sedang menerangkan di mana berdirinya makmum. Berapa jauh yang ini makmum berdiri di belakang imam. Maka jaraknya adalah ujung kaki makmum sejajar dengan tumit imam. Boleh kita bayangkan? Ujung kaki makmum sejajar dengan tumit imam. Itu adalah di mana kita berdiri apabila kita bermakmum dengan imam dan kita melakukan solat 2 orang. Sama juga bila kita solat sebelah kiri. Tadi seperti mana kita mengatakan. Teruskan. Tidak masuk dalam ketentuan kami bagi lelaki apabila makmum itu orang wanita. Wanita pula berbeza ya. Wanita pun kita tak boleh mengatakan benda yang sama ya. Wanita berdiri di belakang. Wanita tidak berdiri di sebelah kanan. Dia berbeza. Yang sebelah kanan ni hanya bagi lelaki saja. Maka wanita ada caranya. Dia akan terangkan. Teruskan. Orang wanita hendaklah mengambil tempat di belakang sang imam, lebih membelakang daripada lelaki. Jadi wanita pula di mana dia berdiri. Maka di sini kalau imam melakukan solat di sini, dia berdiri di belakang imam satu saf dan lebih. Ini yang dimaksudkan, satu saf dan lebih. Dia bukan satu saf, tapi dia satu saf dan lebih. Lebih jauh daripada satu saf. Boleh insya-Allah. Ini adalah tempat ya. Solat berdua Ustaz. Apa ni? Kalau solat berdua, Ya. imam. Ya, solat berdua pun sama. Yakni wanita yang ini berdiri di belakang satu saf dan lebih. Ini yang beliau mengatakan di sini. Dia mengatakan fataqifu khalfahu ma'a mazidin ta'akhur. Dia masih lebih sedikit daripada satu saf. Ayo. Kemudian apabila ada lelaki lain yang baru datang, hendaklah mengambil tempat sebelah kiri imam. Sekarang dia akan terangkan. Sekarang pula orang yang ketiga datang. Jadi tadi 2 orang melakukan solat, kita mengatakan makmum berdiri di sebelah kanan imam. Jadi ujung jari kaki makmum sejajar dengan tumit ini imam. Apabila orang yang ketiga yang ini datang, di mana orang ketiga ini berdiri? Orang ketiga ini berdiri di sebelah kiri imam. Seperti mana tadi makmum di sebelah kanan,
dia sekarang berdiri di sebelah kiri dan dia masuk terus ke dalam solat. Tetapi di Singapura mungkin tak ada orang lagi yang melakukan ini. Ada tak orang melakukan sedemikian? Dan nanti insya-Allah kita bicarakan tentang apa yang berlaku di Singapura ya. Yang biasa kita lihat. Tetapi ikut ini kepada penulis Syarif Fathul Muin, dia tidak membicarakan tentang masalah itu. Dia terus ini membicarakan makmum yang orang yang ketiga yang bila dia masuk, dia terus takbir. Takbir yang di mana? Di sebelah kiri imam. Dan dia berdiri di sebelah kiri, seperti mana orang yang kedua berdiri di sebelah kanan. Selepas itu kedua-dua mengikat ke belakang. Jadi dua-dua makmum ini mesti ada ilmu. Ya, ini mesti ada chemistry maksudnya. Sekarang ini orang yang kedua bila dia lihat orang ketiga masuk, oh alhamdulillah, orang ini dia menambahkan pahala bagi aku sebab lebih ramai jemaah, lebih besar pahala kan? Solat 3 orang lebih baik daripada solat 2 orang. Jadi dia mesti ada chemistry. Maksudnya dia tahu okey orang ketiga dah masuk, okey ini masa ni untuk kita ke belakang. Tetapi biasanya kita tak ada confident. Biasanya kita bila nak masuk ini ke dalam jemaah, kita belum takbir, belum apa, kita dah tap orang. Kita punya cara ni, kita belum takbir, kita dah tap orang tu. Lepas itu kita punya cara ni kita tunggu orang. Betul tak? Lepas itu kita dah tap. Biasa ni orang yang tap ni dia belum masuk solat lagi. Dia belum lagi masuk solat. Dia tap dulu, lepas tu dia tunggu. Kalau orang ni tak ke belakang, dia tap lagi. Jadi ini sebenarnya cara yang salah. Ini adalah cara yang salah. Kalau dalam mazhab Hanbali, tak boleh terus buat kerja macam ni. Sebab kita akan batalkan solat. Sebab dalam mazhab Imam Ahmad, solat jamaah sendirian di belakang saf tidak sah. Yang ni maksudnya kalau imam melakukan solat dia seorang diri, yakni satu saf, tapi ada jemaah lain, tapi dia memilih untuk solat ini seorang diri yang di belakang saf, tidak sah solatnya. Tapi dalam mazhab Syafi'i kita mengatakan makruh, tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Itu sebab tidak digalakkan kita melakukan sedemikian. Sebab kita membawa masalah kepada orang kepada jemaah yang miskin ini, yang makmum ini yang dah masuk solat. Kita menjadi sebab dia tak dapat fadilatul jemaah pula. Tetapi ini diterima oleh semua orang. Semua orang tak ada masalah di sini. Jadi semua orang yang kena tap, saya tak pernah nampak orang yang kena tap tak ke belakang. Biasanya orang bila kena tap dia macam gabra sikit kan. Dia macam sebesalah kalau kita tak ke belakang. Tapi cara yang betul adalah seperti mana pertama sekali penulis mengatakan di sini. Yakni makmum yang ketiga masuk kepada yang kiri, dia takbir, selepas itu mengikut berdua bersama ke belakang. Ataupun makmum yang ketiga yang biasa dilakukan, dia takbir dahulu di belakang imam, selepas itu baru dia tarik makmum yang kedua. Selepas itu dia menarik yang makmum yang kedua. Ini adalah cara yang kedua. Tapi di sini beliau hanya membicarakan cara yang pertama saja. Boleh insya-Allah. Dan ini wallahu a'lam. Ini cara yang terbaik. Apa sebabnya? Sebabnya kedua-duanya tidak ada masalah. Sebab kedua-duanya berdiri dalam saf. Ini maksudnya bila orang ketiga masuk, dia masuk dalam saf. Dia masuk ini di dalam ini saf. Itu lebih afdal. Tetapi kadang-kadang kita nak buat seperti ini, kita macam tak confident kan. Kita orang ketiga bila kita masuk, mungkin yang kedua ni first rakaat tak bergerak. Rakaat kedua tak ke belakang juga. Rakaat ketiga tak ke belakang. Kita nak ke belakang pun kita sebesalah kan. Jadi mungkin sampai salam ni. Salah begitu. Sebab kita nak pastikan yang orang yang pertama ni dia pun nak ke belakang. Tapi biasanya wallahu a'lam tak banyak keadaan ini berlaku seperti itu. Teruskan. Hendaklah mengambil tempat sebelah kiri imam dengan sedikit ke belakang. Lalu setelah selesai takbiratul ihram, sudah. Orang wanita kemudian apabila lelaki lain baru datang, hendaklah mengambil tempat sebelah kiri imam dengan sedikit ke belakang. Okey, teruskan. Lalu setelah selesai takbiratul ihram, dua orang makmum itu sunnah mundur ke belakang di waktu masih berdiri atau sudah berrukuk. Nah, ini maksud dalam qiyam kedua-duanya mengikat ke belakang.
sehingga dengan demikian mereka membentuk satu baris di belakang imam. Jadi bila kita ke belakang pula nak kena jaga. Apa yang kita nak jaga? Kalau kita ke belakang, jangan yang kita ke belakang kita jalan macam biasa. Jadi bila kita nak berjalan dalam solat pun kita nak kena berjaga-jaga. Jangan kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini batal solat kita. Jadi kita nak biasa kita jalan apa? 2-2. 1, 2 berhenti. 1, 2 berhenti. Sebab satu tapak dikirakan satu gerakan. Dalam solat kita tidak boleh melakukan 3 gerakan serentak. Maka ia membatalkan solat. Ini juga kita lihat jemaah bila dah di mana terperanjat misalnya orang tap dia terus yang ke belakang. Kadang-kadang kita pun bersalah. Sebab dia pula batal solat kan. Sebab dia tak faham ini tentang perkara ini. Jadi benda-benda seperti ini wajib kita belajar. Wajib ini tiap-tiap daripada kita yang belajar. Supaya kita solat kita tidak menjadi batal. Sunnah bagi 2 orang makmum lelaki yang kebetulan datang bersama atau berada beberapa orang lelaki yang bermaksud iktidak kepada seorang imam, hendaklah baris di belakang imam. Sekarang satu jemaah nak melakukan solat. Jadi ada imam. Jadi mana mereka berdiri? Mereka berdiri di belakang imam. Tidak disunatkan mereka berdiri di kanan imam, lepas itu kiri kosong. Nampak tak? Sekarang ini imam ini berdiri di tengah, dan semua ke kanan. Misalnya ini kanan ada tembok, imam diri yang ini dekat tengah. Semua yang ini pergi yang ini ke tembok. Lepas tu sebelah kiri yang ini tidak ada jemaah. Ini adalah salah. Jadi dia mesti ada balance. Yang ini maksudnya imam ini di tengah, makmum ini di belakang, imam. Teruskan. Sunnah mengambil tempat dalam baris terdepan, iaitu baris yang tepat di belakang sang imam, sekalipun antara 2 pihak mereka terpisahkan dengan mimbar maupun tiang. Seterusnya penulis membicarakan berkenaan dengan melakukan solat ini pada saf yang pertama. Kita ada hadis Nabi SAW yang mana Nabi mengatakan kalau manusia mengetahui kelebihan yang Allah memberikan dalam melakukan saf yang pertama, yang ini mereka akan berebut yang ini kepadanya, walaupun mereka nak kena melakukan undian, mereka akan undi. Yang ini maksudnya mereka akan merebut yang ini saf pertama, walaupun yang ini kalau sekiranya terlalu ramai orang nak saf pertama, nak kena undi. Macam sekarang booking. mereka yang ini akan melakukan ini undian. Ini menunjukkan ini kelebihan yang Allah memberikan kepada saf pertama. Dan yang paling afdal adalah yang paling dekat kepada imam. Tetapi dalam masa yang sama juga kita kena faham, ada hadis yang lain Nabi SAW mengatakan kedepankan orang yang faqih. Apa sebabnya? Sebab solat jamaah ini, kalau imam melakukan kesilapan, siapa yang nak tegur imam? Yang paling afdal adalah orang yang di belakang. Sebab orang yang di belakang dia lihat gerak-gerik imam. Dia lebih mengetahui sama ada imam melakukan kesilapan ataupun tidak. Sama ada kesilapan dalam segi bacaan ataupun kesilapan dalam segi kita mengatakan perbuatan dan sebagainya. Jadi ini dari satu perkara juga kita kena faham. Dari bila kita baca hadis Nabi SAW, kita kena baca hadis yang ini dalam yang menyeluruh. Memang betul Nabi SAW ini mengatakan saf yang paling afdal adalah saf yang ini di belakang ini imam, di sebelah kanan imam. Ini adalah yang paling afdal. Tetapi dalam masa sama Nabi SAW mengatakan kedepankan yang ini mereka yang ahli. Ini maksudnya kalau satu orang yang hafal Al-Quran misalnya, dan dia seorang ulama misalnya, kita kedepankan dia. Yang ini hatta kalau dia tak ada imam, tapi mana kita suruh dia diri, kita suruh yang ini dia berdiri di belakang imam. Kalau dalam jamaah misalnya ada orang alim misalnya ataupun ada ulama, maka kita kedepankan mereka untuk berdiri yang di belakang imam. Jadi kita pun nak kena mengetahui. Tetapi kadang-kadang apa yang kita lihat, keadaan yang kita tinggal ini hari ini, wallahu a'lam, bukan saya nak mengatakan apa-apa, cuma kadang-kadang saya lihat mungkin budak mungkin 15 tahun, 16 tahun, dan dalam jamaah masya-Allah yang ada misalan
yakni orang yang hafal Al-Quran, ataupun dalam jemaah ada macam orang yang sudah tua, yang masya-Allah, yang sudah tiap-tiap kali melakukan solat di masjid sudah bertahun-tahun sebagai misal, maka sepatutnya kita kedepankan mereka. Jadi maksudnya kita kalau ada anak-anak misalnya umur 14 tahun 15 tahun, adalah baik yang kita mengatakan kepada mereka jangan ambil tempat itu. Yang ini kedepankan jemaah yang lain, maksudnya jemaah yang dah lama di sana ke, ataupun jemaah yang faham hukum mahkam dan sebagainya. Ini adalah dalam segi adab kita mengatakan. Tetapi ada orang misalnya dia baca hadis Nabi SAW, tapi Nabi mengatakan saf pertama belakang imam. Dia terus mengambil dari satu hadis dan tanpa ini meraihkan ini perkara yang ini kadang-kadang wallahu alam perkara yang kita nak kena mengetahui juga, supaya kita dapat kedepankan ini mereka yang berhak ini untuk berdiri di belakang imam. Jadi di sini yang paling afdal sekali saf ini di belakang imam. Teruskan. Kalau sudah penuh, maka baris kedua. Dan sebelum itu penulis mengatakan wa in tafallalahu minbarun aw amun. Apa maksudnya? Ini mungkin di Singapura kita tak ada budaya seperti ini. Saya tak tahu Masjid Sultan, kalau kita lihat bila kita melakukan salat ini ada mimbar di saf yang pertama. Ada mimbar yang di saf yang pertama. Yakni maksudnya makmum di belakang mimbar dia tak bisa, dia tak lihat imam misalnya. Boleh kita bayangkan? Dia tidak lihat sebab ditutup oleh mimbar. Kalau mazhab Abdul Razak ni mimbar built-in ni mimbar. Tapi cuba bayangkan ni kalau mimbar ni terkeluar begini. Dia ada jemaah salat di sebelah sana. Jadi dia tak lihat ini kepada imam. Adakah ini mendapatkan fadilah saf yang pertama? Sebab ada putus kan? Putus di antara jemaah dengan jemaah mimbar ada dekat tengah ataupun tiang. Maka ini tidak mencemarkan fadilan mendapat saf yang pertama. Jadi penulis ini mengatakan wa in takhallalahu mimbar. Walaupun di antaranya ada mimbar. Kita lihat di sini dia mengatakan mana tadi dia mengatakan? Boleh baca lagi? Iaitu baris yang tepat di belakang sang imam, sekalipun di antara dua pihak mereka terpisahkan dengan mimbar maupun tiang. Ya, walaupun mereka terpisah dengan mimbar maupun tiang. Sekejap saya terlost sekejap mana yang tepat ni. Sekian paragraf nombor 3 paragraf. Okey, jadi saya rasa tidak ada masalah. Teruskan. Kalau sudah penuh, maka baris kedua dan demikian terus urut ke belakang. Jadi kalau saf ini yang pertama ini sudah penuh, maka saf ini yang seterusnya dan seterusnya. Bagian di setiap baris yang lebih berfadilatlah adalah yang di belahan bahagian kanan imam. Jadi saf ini yang afdal. Mana lebih afdal, saf sebelah kanan ataupun saf sebelah kiri? Saf sebelah kanan. Saf ini sebelah kanan lebih afdal daripada saf sebelah kiri. Tetapi kalau sekiranya saf sebelah kanan semua dah penuh, misalnya imam ini berada di sini, semua orang nak mendapatkan saf sebelah kanan. Jadi kanan penuh, kiri ini salah. Ini kita nak kena lebih afdal adalah kita shift supaya yang ini kita berdiri belakang imam ini dengan sama rata. Apabila sama-sama dapat ditepati antara bahagian sebelah kanan imam dan bisa juga baris terdepan, hendaklah dipilih mana di antaranya yang jelas fadilahnya. Bahagian kanan imam lebih utama daripada dekat pada imam tapi di sebelah kiri. Ini adalah berkenaan yang dengan kalau sekiranya sebelah kanan itu dia lebih jauh daripada imam. Manakala yang di sebelah kiri ini dia lebih dekat ini kepada imam. Maka penulis ini mengatakan yang ini berada di sebelah kanan lebih afdal kalau sekiranya ia lebih dekat ini kepada imam daripada sebelah kiri. Mendapatkan baris terdepan lebih utama daripada mendapatkan rukuk imam selain rakaat yang terakhirnya. Ini adalah keadaan yang berkenaan dengan satu orang masuk jemaah lambat misalnya.
Dia mengatakan, kalau saya nak pergi saf pertama, saya tak dapat rakaat. Kalau saya pergi yang kepada saf ini yang pertama, saya mungkin terlepas yang ni rukuk yang pada rakaat yang keempat. Ini maksudnya solat saya ini menjadi, saya tidak mendapatkan rakaat yang bersama imam. Tetapi kalau saya solat ini di saf yang lain, saya akan mendapat rukuk bersama imam. Mana lebih afdal, dia solat pada saf yang pertama ataupun dia solat pada saf yang belakang dan dia mendapatkan rakaat bersama imam? Maka lebih afdal dia mendapatkan rakaat bersama imam. Nampak tak? Sebab mendapatkan rakaat bersama imam, kelebihan yang lebih besar daripada tidak mendapatkan rakaat bersama imam, walaupun dia melakukan ini pada salat yang pada saf ini yang pertama. Sebab kalau dia melakukan salat pada saf yang pertama, dia tidak mendapatkan rukuk bersama imam, dia nak kena gantikan 4 rakaat. Kalau dia salat zuhur misalnya, sebab dia tidak mendapatkan rakaat ini bersama, dia tidak mendapatkan rakaat ini bersama imam. Boleh faham insya-Allah? Ini adalah khulasah ini apa yang disebutkan oleh penulis. Kita baca sekali. Mendapatkan baris terdepan lebih utama daripada mendapatkan rukuk imam selain rakaat yang terakhir. Selain rakaat yang terakhir. Boleh kita underline ini. Ini kita nak lebih attention sikit. Selain rakaat yang terakhir. Apa maksud selain rakaat terakhir? Rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga. Kalau rakaat pertama, kedua, ketiga tidak ada masalah. Kita kejarkan saf yang pertama. Sebab kita ada rakaat keempat, kita dapat bersama imam. Tapi kalau rakaat keempat, tidak, lebih afdal kita solat ini di belakang. Sebab kalau kita solat ini di saf ini yang pertama, kita ketinggalan rakaat yang keempat. Kalau kita ketinggalan rakaat keempat, maksudnya kita tidak mendapat rakaat bersama imam. Mana lebih afdal? Kita mengajarkan saf ini yang pertama ataupun mendapatkan rakaat bersama imam? Yang ini mendapatkan rakaat bersama imam. Tapi kalau kita pada rakaat yang kedua, tidak ada masalah. Kita kejarkan saf yang pertama sebab kita ada rakaat ketiga dan keempat. Kita tetap boleh mendapatkan rakaat bersama imam. Boleh insya-Allah? Semua boleh faham? Ada siapa-siapa yang tak faham? Kalau tak faham boleh tanya insya-Allah. Tidak ada masalah ya. Sekarang penulis ini dia sedang membicarakan mana lebih afdal, mendapatkan saf yang pertama ataupun mendapat rakaat bersama imam. Mana satu kita kedepankan? Yang ini misalan masjid besar misalan. Ini kita boleh bayangkan misalan kalau masjid Abdul Razak susah kita nak bayangkan ya, masjid kecil. Tapi bayangkan kita nak melakukan solat misalan di Masjid Al-Haram ataupun di Masjid Nabawi misalan. Di Masjid Nabawi. Kita lihat ini misalan kalau kita boleh saf ini kat depan boleh. Betul ke tidak? Tetapi kalau kita nak jalan misalan daripada gate misalan, nampaknya kita terlepas ini. Jangan cakap rukuk dengan rakaat 4 rakaat sampai imam salam yang mungkin. Jadi kita solat yang ini di belakang, tidak ada masalah. Kita solat yang di belakang, sekurang-kurangnya kita mendapatkan rukuk bersama imam pada rakaat yang keempat. Ini lebih afdal daripada kita nak kejarkan saf yang pertama, lepas itu kita tak dapat rakaat bersama imam. Maka di sini penulis ini mengatakan mendapat rakaat bersama imam dikedepankan daripada mendapatkan saf yang pertama. Walaupun saf yang pertama hukumnya digalakkan kita mendapatkan yang ini saf yang pertama. Tapi beza kalau kita imam pada rakaat yang pertama, kita lambat, tapi imam rakaat pertama. Di sini kita kedepankan saf yang pertama. Apa sebabnya? Sebabnya kita dapatkan saf yang pertama dan kita juga mendapatkan rakaat bersama imam. Kalau kita tak dapat rakaat pada rakaat yang pertama, kita akan dapat pada rakaat yang kedua. Tidak ada masalah. Jadi kita dapat ini rakaat bersama imam. Adapun mendapatkan rukuk imam di rakaat terakhirnya adalah kemudian. Saya terlepas ya. Okey, teruskan. Adapun mendapatkan rukuk imam di rakaat terakhirnya apabila kemudian mengakibatkan tidak mendapat baris terdepan, maka mendapatkan rukuk tersebut lebih utama daripada baris terdepan. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Boleh faham insya-Allah? Jadi kita ada dua keadaan. Ada dua keadaan. Keadaan yang pertama adalah kalau imam pada rakaat yang pertama, kedua ataupun ketiga, maka ini kita kedepankan baris depan. Tapi kalau imam pada rakaat yang keempat, kita kedepankan rukuk bersama imam daripada baris depan. Maksudnya ada masa lagi ya, masya-Allah. Masa macam lama gitu ya. Makruh bagi makmum menyendiri di luar baris yang tunggal jenis kelaminnya. Yang ini adalah seperti mana saya mengatakan tadi, dia diri seorang diri. Yang ini misalnya Masjid Abdul Razak, saf pertama dah penuh, saf kedua dah penuh, lepas itu dia berdiri seorang diri pada saf yang ketiga. Dalam mazhab Syafi'i makruh hukum.
hukum ni adalah makruh. Dia tidak mendapatkan fadilah jamaah. Itu cerita ni. Jadi itu sebab apa yang perlu dia lakukan, dia nak kena tarik. Dia nak kena tarik salah seorang daripada jamaah. Ini juga boleh mendatangkan kemusykilan. Jangan salah tarik. Jadi ulama kita mengatakan, menasihatkan, bila kita nak tarik orang, kita nak melihat orang ini agak-agak dia faham ke tidak. Jangan ini kita tarik orang ini, misalnya kita tahu orang ini dia tak faham ini bab solat. Mungkin kita nak tarik dia, mungkin dia ingat kita nak apa? Kita nak main-main ke apa? Nampak tak? Tapi kalau kita tak kenal kawan kita, okey, kawan kita. Saya pernah yang ni solat di masjid. Saya tengah solat, ada orang tarik saya. Tapi saya tahu kalau orang ini tarik, kita boleh sikit lebih kurang kita, oh ini mungkin kita lihat ini, kita boleh lihat misalnya saf ke belakang tak ada orang. Jadi kita ke belakang. Jadi ini pernah berlaku pada diri saya. Jadi tidak ada masalah. Kita membantu orang sebab dia dah lambat, habis dia tak dapat orang. Kesian miskin ni. Kalau kita tak ke belakang, dia akan melakukan salat ini sendirian ini di belakang saf. Nah, jadi penulis mengatakan makruh. Jika baris itu ternyata masih longgar. Afwan, selepas itu dia mengatakan litihadi jinsi, yakni jenis mereka sama. Apa maksud jenis mereka sama? Yakni maksudnya lelaki dengan lelaki. Lelaki dengan lelaki. Tapi kalau kanak-kanak, tidak ada masalah mereka berdiri di belakang. Ini yang dimaksudkan adalah lelaki yang sudah baligh. Lelaki yang sudah baligh, ini yang dimaksudkan. Tapi kalau budak kecil yang datang, tak perlu dia tarik orang. Budak kecil kalau solat belakang dewasa, dia solat di belakang. Sebab dia lain jenis. Lain jenis maksudnya apa? Dia belum baligh. Jadi kita kedepankan yang baligh ini daripada yang belum baligh. Jika baris itu ternyata masih longgar, ia supaya masuk ke dalam baris itu. Makruh memasuki baris Jadi maksudnya kalau dia mendapat ada tempat kosong dalam baris, maka dia penuhkan. Dia penukkan yang ini tempat tersebut. Ini juga yang ini berlaku selalu masalah yang di masjid-masjid. Kadang-kadang saf pertama belum penuh lagi, saf kedua, saf ketiga. Lepas tu saf kedua pun ada kosong. Dan sebagainya. Jadi kita nak kena memenuhkan. Walaupun ini kita berjalan di hadapan orang tengah solat pun dibolehkan dalam keadaan seperti ini. Kalau sekiranya mereka tidak memenuhkan saf. Ayuh. Makruh memasuki barisan di mana baris depannya belum penuh, belum dipenuhi. Demikian pula bagi seorang makmum lelaki bertempat di sebelah kiri sang imam, di belakang bersejajaran dengannya atau jauh-jauh di belakangnya. Nah, penulisannya dia mengatakan yakni apabila kita masuk ini ke dalam solat, maka kita memenuhkan ini saf ini yang ada. Dan makruh yang ini hukumnya kalau kita yakni melakukan ini solat, yakni kita tidak memenuhkan ini saf dan kita membukakan ini saf ini yang baru, yang berbeza ini daripada keadaan yang imam ini berada di dalamnya. Yakni misalnya kalau imam ini berada ini di tengah, maka dia membuka saf ini di bahagian tengah. Dia membuka saf ini di bahagian tengah. Misalnya ini dua orang ini masuk ini ke dalam salat, maka mereka membuka yakni saf daripada tengah. Tapi kalau satu orang ini berdiri di tengah, lagi satu orang ini berdiri di kanan, lagi satu orang ini membuka ini di kiri, yakni maksudnya di antara yakni saf ini ada yang tempat kosong, maka ini hukumnya adalah makruh. Nah, teruskan. Semua kemakruhan di atas dapat menghilangkan fadilat jemaah solat, sebagaimana para ulama menjelaskannya. Nah, ini semua adalah perkara yang akan menyebabkan hilang fadilat jemaah.
Satu orang yang misalan dia lihat ada tempat kosong dalam saf, dia tak penuhkan, dia buka saf yang kedua, dia tidak mendapatkan fardhu jamaah sebab dia boleh memenuhkan saf. Ataupun satu orang yang dia masuk ini ke dalam saf, dia diri di ujung masjid, ini pun juga berlaku, betul ke tidak? Sekarang ini cuba bayangkan, saf pertama dah penuh, saf kedua tak penuh, datang jamaah dia diri kat mana? Dia diri yang dekat ujung saf sebab ada kipas misalnya. Kadang-kadang ada jemaah ni dia pilih tempat. Yang ni kalau tempat misalnya ni di bawah kipas, jadi dia akan duduk, dia tak akan berganjak, dia akan duduk di situ saja. Sama ada di sebelah ni ada jemaah ke tidak. Ini berlaku dekat Masjid Khalid. Ini yang ni kita tiap-tiap kali yang ni kita menghadapi di masjid lama lah. Kalau sekarang zaman corona, keadaan ini berbeza sikit kan. Tapi bila dulu di sana ada jemaah yang mereka suka satu tempat di dekat masjid. Jadi walau macam mana pun mereka akan duduk di situ. Dia akan ambil kursi dan duduk. Dia tak peduli. Yang ni hatta yang ni kita mengatakan rapatkan saf, dia tidak berganjak. Dan lebih dahsyat lagi solat tarawih. Solat tarawih ajib betul. Jemaah misalnya saf pertama penuh, kedua penuh, ketiga penuh. Lepas saf ke-8 satu orang tengah solat. Satu orang tengah solat tapi solat jemaah. Tapi dia sendirian kat corner masjid. Lagi satu solat dekat sana. Ini semua tidak mendapatkan fardhiyah jamaah. Ini yang penulis mengatakan di sini. Yang ini dia memisah-misahkan. Maka ini tidak mendapatkan fardhiyah jamaah. Hukumnya adalah makruh. Sunnah tidak melebihi sejauh 3 hasta jarak antara satu baris dengan baris belakangnya, dan jarak antara imam dan baris terdepan. Jadi 3 hasta ni berapa jauh? Yang ni kita dalam bahasa Inggeris kita panggil 3 arms length. Jadi arms length ini, yang ni ulama kita misalnya mereka mengatakan tangan orang yang tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Yang ni daripada ujung hingga ke siku. Jadi ini kita bagi 3. Jadi ini di antara saf. Jadi sunnah ini tidak lebih daripada 3 hasta. Nah, teruskan sikit. Sunnah bagi makmum lelaki berbaris di belakang sang imam. Kemudian di belakang mereka anak-anak lalu wanita. Ini caranya. Yang ni anak-anak ini berdiri yang ini di belakang saf. Kadang-kadang ini berlaku sedikit kekeliruan ini dalam jemaah. Yang ni misalnya jemaah ini nak bermula dan ada ini kanak-kanak ini misalnya dibawa ini ke depan saf. Sepatutnya ia tidak berlaku demikian. Yang ni kanak-kanak ini sepatutnya berada di belakang saf lelaki. Tetapi zaman sekarang yang kita lihat perkara seperti ini tidak ini ditekankan. Dulu saya masih ingat bila saya kecil-kecil, kalau saya solat ini dekat Masjid Ansar misalnya, pakcik-pakcik di sana, orang Timur di sana, mereka paling pantang sekali kalau ada budak kecil solat ini pada saf yang pertama. Saya biasa dulu saya masih ingat kecil-kecil saya solat, saya biasa kita kena halau. Tapi zaman telah berubah. Zaman sekarang ini kita lihat misalnya budak kecil ini misalnya ini boleh di sebelah Bilal. Budak kecil ini berdiri yang di sebelah Bilal, dan tidak ada orang mengatakan apa-apa. Ini tak apa ya. Jadi keadaan kita agak berbeza. Sepatutnya mereka berdiri kalau kita misalnya dalam jamaah ada 5 budak kecil. Dari 5 budak kecil itu berdiri di belakangnya ni lelaki. Sebab masalahnya kalau dia terlalu kecil, misalnya 4 tahun misalnya, budak 4 tahun, 3 tahun, apa berlaku? Nanti tengah solat dia hilang, betul tak? Dari bila dia hilang, dah tempat kosong. Tempat ini kosong. Jadi ini daripada perkara yang, tapi ada orang yang dia ekstrim yang faham ni, tak boleh mati-mati. Ni anak saya dia nak kena yang depan. Dia nak kena di sebelah saya. Jadi keadaan begini. Nah, mengikut pulang serang pada imam sekarang. Macam dulu Imam Hussein Naqshi dia tak benarkan. Ustaz Syed Abdillah dia mereka tak benarkan. Dia toleh kanan kiri tu budak-budak datang dengan bapa atau tak ada untuk belakang. Dan semuanya juga. Jadi kalau imam dia, ya betul. memang betul ada keadaan ada bapa dalam anak Muslim itu. Tapi patut ditegakkan juga. Ya betul. Ya betul. Imam kalau imam tegur yang biasa insya-Allah.
Tapi saya dah beberapa kali saya lihat di masjid-masjid lain, saya lihat biasa yang ini berlaku. Dan imam pun tidak mengatakan apa-apa dari orang yang meneruskan. Okey, teruskan lagi sikit. Namun, anak-anak tidak boleh dipindahkan ke belakang untuk kemudian ditempati lelaki-lelaki dewasa kerana persamaan jenis kelamin di antara mereka. Nah, ini adalah berkenaan dengan jenis yang di sini, maksudnya kita ada lelaki yang sudah balik dan kita ada yang ini kanak-kanak. Jadi yang ini disebabkan dari jenis yang mereka yang ini tidak sama. Maksudnya di sini adalah kanak-kanak asalnya tempatnya ada belakang. Kanak-kanak tempatnya ada asalnya ada belakang ini. Lelaki-lelaki yang ini dewasa. Baik, insyaAllah kita berhenti di sini ya. Sebab masa. Penulis dia membicarakan ini kalau sekiranya berbeza, kalau sekiranya solat ini sudah bermula dan kanak-kanak itu sudah berada dalam saf. Ini adalah perkara yang berbeza ya. Kita tidak suruh mereka ke belakang. Kalau sekiranya ini mereka sudah mula yang ini solat. Tapi maksudnya kalau sekiranya belum mula solat misalnya, maka kanak-kanak berdiri yang ini di belakang ini lah. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita baca sedikit dari kitab Zubat. Surat 42 Ustaz. Babul Tayammum. Surah 40. Okey, bismillah. Sampai habis. Sampai habis. Kita baca 2 page. Babul Tayammum. Bismillahirrahmanirrahim. Tayammumul muhdis, tayammumul muhdisi awal jasnaba, yubahu fi halin wa halin wajaba, wa syartuhu khawfun min isti'mali ma, aw faqdu ma'in fadilin 'ani dhama, dukhulu waqtin wa su'alun zahiru, li faqidil ma'i turabun tahiru, walau barang lila musta'mala, multasiqan bil 'udwi aw munfasila, wa farduhu naqlu turabin law naqal, min wajhihi lil yadi aw bil 'asi hal, wa qasduhu wa niyatu istibahi, fardin awis salati wan misahi, wal wajhi lan mabati wal yadaini, ma'mirfaqin wa ratibil mashaini, wa sunnata fidun wa ayyu basmila, wa qaddimil yumna wa khalil wal bila, wa nazu khatamin li'ula tudrabu, amma li thani darbatin fayajibu, adabuhul qiblata an yastaqbila, makuhuhu turbul kathiru stu'mila. Rabbana fa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa qaqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli kulli unsa wa dhakar, Rabbi wafiqna wafiqhum
بما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وإلا أتقياء علماء نصر بخير ونكفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأكرر برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغر اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل عورة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوء صلى وسلم ربي عليه عد الحبل وآله وصحبه عداد طشحه والحمد لله في البدر والتناهي. الفاتحة. الله يتقبل الصلاة والدعاء ولا رحمة لنا ولكم وأماتنا وأماتكم وأمات المسلمين أجمعين وبالخصوص أن الله سبحانه وتعالى يرحم محمد إسحاق محمد غوث اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه ويتغشاه بالمغفرة والرحمة ويختم عملكم بالحسنى في خير وعافية ويصلح شأن كله ظاهرا وباطنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بصالحات اعمالنا واجرنا الله يكرم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.